Sekarang Shima nak masak udang sambal. Masukkan minyak, bawang merah, bawang putih. Kacau. Lepas tu, sampai dia naik bau, Shima masukkan cili bo. Kacau. Okey, lepas tu Shima masukkan air. Kacau, lepas tu biarkan mendidih. Okey, lepas tu masukkan asam jawa sedikit. Okey, sebenarnya ada orang dia suka masukkan bawang merah, bawang putih yang dah blend. Tapi Shima masak mengikut cara Shima sendiri. Okey, so jangan komplain, diam-diam mulut tu. Ya, jangan nak komplain dia. Masukkan garam, ajinomoto, gula sedikit. Lepas tu, kacau. Okey, sebenarnya kalau udang yang berkepala tu memang lagi manis tau. Tapi Shima ni kadang-kadang suka makan udang yang dah kupas semuanya. So Shima campur je lah. Ha, kebetulan dekat dalam icebox tinggal 3 ketul udang yang ada kulit. Masuk je lah sekali semua. Macam tu. Nak keluar bahaya pula kan. Jadi kita pakai je lah apa yang ada dalam icebox. Okey, dah siap masakannya. Alamak, apa hal udang dia makin kecil? Macam udang makin kecil lah. Tapi tak apa, sedap. Walaupun udang dia, alhai, macam duit sepusin tu. Tak apalah, cepat makan semua.